Pendengaran kes doping Datuk Lee Chong Wei akan diadakan pada 11 April ini di Amsterdam, Belanda. Timbalan Presiden Persatuan Badminton Malaysia Datuk Seri Muhammad Norza Zakaria berkata terdapat juga kebarangkalian keputusan diketahui pada hari terbabit. Sebarang kelewatan pula dijangka hanya mengambil masa sehari ke tiga hari sahaja. Chong Wei kini digantung sementara setelah gagal melepasi ujian doping sewaktu menyertai kejohanan dunia di Copenhagen, Denmark, Ogos lalu.